Oke, sekarang saya akan tunjukkan bahagian profile affiliate dan juga reseller, sistem reseller ataupun sistem affiliate di dalam website e-commerce anda. Oke, ini adalah paparan affiliate login. So, di mana anda boleh letak link untuk affiliate login ini di dalam website, link order ataupun di bahagian my account dan sebagainya. So, sebagai contoh, ini adalah login page untuk reseller. So, reseller ini adalah untuk reseller sahaja ya, bukan customer. So, reseller satu, contoh reseller ini akan login. Okey, dia akan terus dibawa kepada page profile untuk reseller tersebut. So, sebagai contoh, ini adalah reseller A. So, dia telah mendapat commission sebanyak RM12.50 sebelumnya yang kita telah tunjukkan di dalam admin dashboard. So, di sini kita akan paparkan juga basic ataupun rank untuk reseller ini. So, reseller ini dia punya rank adalah basic. Okey, di bahagian profile reseller tersebut ada beberapa item lah untuk untuk rujukan reseller. So, di dalam dashboard ni dia boleh tengok statistik yang telah diperolehi oleh reseller tersebut, berapa banyak payout, amount yang telah dibayar, berapa banyak commission yang telah dapat. Okey, semua sekali statistik, berapa banyak klik, link yang telah diperolehi. Okay, kita bagi bahagian profile. Okey, profile ini pertama sekali dia boleh edit account. So, dia boleh tukar email, nama dan country lah. So, itu bahagian edit account. So, dia boleh tukar password, dia bahagian change password. Dan di bahagian payout details juga dia boleh masukkan informasi bank account lah untuk admin bayar commission kepada reseller. So, dia boleh letakkan nama nama bank dan juga bank account. So, ini untuk memudahkan admin untuk membuat transfer ataupun pembayaran komisen kepada reseller berikut. So, dia boleh save. So, akan keluar di sini lah. Alright. Okay, bahagian seterusnya bahagian marketing. So, untuk marketing kita ada affiliate link. So, di mana di bahagian ini affiliate tersebut ataupun reseller tersebut akan boleh tengok dia punya link. So, dia perlu gunakan link ini untuk tujuan promosi dan lain-lain. So, dan dia juga boleh generate link yang berbeza. So, kalau dia provide dekat sini, kita boleh generate link lah. So, friendly link format. So, sebagai contoh, dia nak linkkan ke homepage kan. Copy homepage, kita boleh masukkan di sini. Paste homepage dan kita boleh klik generate link. So, ini adalah link untuk affiliate inilah untuk dia promosi. So, ini adalah link penuhnya. Dia perlu menggunakan link ini untuk customer klik. So, sebagai contoh, ebosonline.ref/2. Alright. So, di bahagian bawah ni dia boleh gunakanlah berapa banyak link yang dia nak, berbeza-beza link pun boleh. Dan dia boleh remove juga link yang dia telah generate tadi. Kalau dia nak linkkan ke page produk-produk tertentu pun boleh kat sini. Dia just dapatkan link penuh page produk tersebut dan masukkan generate saja. Sebagai contoh, kita nak gunakan link produk ini kan, Light Shoes. Di sini kita ada link ini direct ke produk Light Shoes. So, kita boleh copy link ini dan masukkan di bahagian page. Kita paste dan kita klik generate. Okay, so ini adalah link penuh. Okay, ini adalah link penuh. Copy untuk affiliate tersebut gunakan dalam tujuan promosi lah. So, bila dia copy situ, dia akan kita boleh klik. Okay, paste kat sini ya. Kita boleh copy juga link kat sini untuk tujuan promosi. Okay, itu marketing. So, kita ada bahagian campaign ni juga kalau dia nak asingkan campaign-campaign berbeza untuk setiap link. So, di bahagian kreatif pun ada. Ini untuk banner gambar lah. Banner gambar sekiranya admin ada menyediakan gambar-gambar tertentu. So, setiap gambar ni dia boleh letakkan di bahagian blog ataupun website. Biasanya akan embed lah di dalam website ataupun blog reseller ataupun affiliate yang memerlukan. So, di bahagian referral ini reseller tersebut boleh tengok jumlah
referral yang telah diperolehi lah. Okey. Di bahagian payment pula adalah payment yang telah didapat, di mana komisen yang telah diperolehi oleh reseller ini. So kita boleh tengok kita dapat, kita dah transfer RM12.50 sebagai komisen pada 9 hari bulan. Okey. Di bahagian report pula dia boleh tengok semua statistik lah. Statistik traffic. Okey, berapa banyak link klik. Okey, ini campaign report. Referral history. Okey, verified. Okey, di bahagian help ni. Ini adalah basic informasi untuk bagaimana reseller tu dapat akses data-data yang diperlukan lah daripada page profile reseller ini. Dan seterusnya dia boleh log out account untuk klik button log out dan kita akan kembali kepada page affiliate login. Okey, itu adalah fungsi-fungsi yang ada untuk di bahagian untuk reseller lah, untuk akses dia punya. Yang paling penting dia punya nombor bank account, untuk dia key in nombor bank account, dan juga untuk reseller tersebut dapatkan link link promosi masing-masing. Okey.